boleh tahan kuat tu. Saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, so hari ni kita berjumpa kembali dan hari ni ada unboxing lagi. Ya, ada unboxing lagi. So, model ini adalah model yang dah at least dalam 2 bulan lah. Sudah dikeluarkan 2 bulan tapi disebabkan 2 bulan sebelum ni kan tahun baru Cina lah, lepas tu ada virus lah, macam-macam lah. Sampai sekarang baru kami dapat. Alright, kita lihat apa model ni. Nah, ni dia. So, nama brand memang Sean tak pandai nak baca langsung. So, ini adalah Mac 10. Kita panggil Mac 10 je lah. So, Mac 10. Kalau anda ni memang peminat gangster, so anda faham lah ataupun anda tahulah apa tu Mac 10. Sebab biasa kalau dalam filem-filem dulu-dulu kan, gangster-gangster ni suka pakai, mafia-mafia ke gangster-gangster ke, suka pakai Mac 10. Mungkin kerana mudah nak sorok ke apalah, sebab dia tak besar sangat lah. Oh, kotak tu. Ni dia Mac 10. Alright, Mac 10 lah. Jom kita keluarkan apa yang ada pada kotak. So, tak lain tak bukan Mac 10 je ni. Mac 10. Okay, Mac 10 ni buat daripada nylon ni. Okay, selain Mac 10, okay, Mac dia ala-ala macam yang Chris Vector punya, tapi dia besar sikit lah. Okay, dan the battery, the battery 7.4 watt dengan USB charger. Ada ni, suppressor ataupun silencer. Suppressor ataupun silencer. Ni memang dapat lah. Okey, apa lagi? Ada gearbox satu pack. Cermin mata keselamatan, ini yang penting lah, kena pakai sentiasa lah. So, semasa dalam permainan ataupun di kawasan permainan. Sekarang kalau main dalam rumah pun jangan lupa pakai lah. Adalah botol simpan jawab. Okay. Okay, jom kita lihat macam ni pula angle dia. So, battery memang 7.4 volt, sama setting kamera masih lagi tak boleh nak fokus. So, nanti saya bagi close up lah. Ini suppressor. Suppressor dia. So, dia pakai panggil apa? Thread anti clockwise punya. So ni. Nanti saya pasangkan dengan ni Mac. Mac ala-ala macam Chris Vector punya. Okay, masukkan gearbox di sini nanti. Right. So macam ni je. Mac release button dia di sini. Mac release button. Tolak ke bawah boleh keluarkan Mac. Okay, dan hole benda ni memang daripada nylon lah. Walaupun dia nampak macam kasar tapi dia memang nylon lah. Agak kasar sikit. Ni safe dengan fire di sini. Ada safe mechanism di sini. Tolak ke depan ni boleh fire. Kalau tolak ke belakang dia safe lah. Cuma ni ketat sikit. Macam tu. Ada tulisan Miocow 45 Auto RPB Industry in Atlanta GA USA. Sebelah sini pun sama. Dan kita masukkan ni. Ni ya, anti-clockwise lah, kena terbalik. Okay, masukkan. Kena tekan sikit. Masukkan. Okay, so beginilah keadaan selepas dipasang. Memang dia punya size Mac 10 ni dia macam handgun juga.
jenis pendek lah. That's why anda mungkin boleh jadikan dia side plaster kot. Ha, di sini boleh ada satu rail yang anda boleh attach attachment lah, sama ada anda nak letak apa vertical grip ke, nak letak lampu sulo ke, nak letak laser ke pun boleh. Ni memang standard standard rail lah, 20mm. Dan di sinilah juga tempat letak bateri. Sini. Okay, chamber battery, kita masukkan bateri ni yang diberi 7.4 volt. Agak besar juga ruang bateri ni, so bolehlah masukkan bateri 11.1 kalau anda nak. Tapi seperti nasihat dulu-dulu, memang kalau masih lagi menggunakan gear set nylon, memang tidak dicadangkan untuk menggunakan bateri 11.1 volt. Okay, dan di sini ada charging dia. Kalau kita tarik charging ni, memang dia akan prime lah, max prime. So dengar. Ni siap ada max prime. Okay, jom kita try dengar. Tapi dia memang lah tak ada semi, cuma ada auto saja macam Gen 8. Bunyi boleh tahan, not bad. Cuma dia punya inner barrel tadi dah nampak memang acrylic lah. Inner barrel. Jap. Uish, dalam. Bagi sikit masa ya. Ha, ni dia. So, daripada acrylic dan rasa ni bergerak tak? Dia punya ni. Okay, tak bergerak. Oh, kalau dengan suppressor ni bunyi dia lebih sedap. Tanpa dia bising sikit. Kalau dengan suppressor dia memang bunyi lebih sedap lah. Dan nanti kita akan test FPS testing. Dan tanpa ni lah, kita nak test FPS kan. Tak nak ada ni, kalau tak nanti diganggu. Sebelum kita nak test FPS tu, kita timbang sikit. Kita timbangkan dia sikit ya. Jumlah keseluruhan berat campur dengan suppressor. Okay, berapa berat? Betul. Nampak tak? 588 gram saja. So memang ni ringan, tapi memang body dia solid lah, daripada nylon lah. Cuma kasar sikit lah dia punya kerja tangan. Barang tak berapa nak mahal, macam tu lah. Okay, so sebelum nak test FPS testing, kita kena reload dulu kan. So memang kita menggunakan gearbox lah. Gearbox ni size 7-8mm. Memang kalau anda tekan kuat sikit, dia dia pecah. Nampak dia pecah ya. Hanya boleh menggunakan gearbox dan tak boleh menggunakan benda selain daripada gearbox lah. Okay, nak reloadnya di sini. Boleh masuk banyak juga ni, mag dia agak besar. Okay, mag dia agak besar. Dan kita siap mag prime kan dia dulu. Alright, jom kita pergi test FPS. Okay, so sekarang kita test FPS di belakang rumah. So ini Mr. Chrono sudah ready. So sekarang kosong ah. Mr. Chrono sudah kosong. Right. Kita mulakan. Satu tujuh sembilan.
157, 179, 169, 175, 173, 159, 186. Jom kita pergi auto pula. Alright, so ini dia. Dapat dalam 11 biji satu saat dan 172. Average dia berapa? Ha, tengok ni. So maximum tu pecah, minimum average dapatlah around dalam 17 ke 175 lah. Alright, ini dia. Okay, so itulah dia review untuk Mac 10. Harap maafkan Sean ya, kerana ini adalah buat review di rumah. So masih banyak lagi tempat yang tak sesuai untuk dijalankan test, so kena beralih ke sana sini. Apapun, ini adalah model yang simple tetapi nampak macam agak kuat. So kalau anda nak dapatkan model ni, trylah PM-PMkan Sean ya. Sebelum kita berakhir, kepada anda semua, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe. Okay, kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.